dengan bini kita tepi sungai, contohlah, jalan dengan tepi sungai dengan bini, buaya naik, makan, tak makan hari, dia pegang kaki bini kita sebelah, keting bini kita dalam mulut dia dah. Abang, tolong bang, tolong bang. Nak buat apa ni? Nak sebut nama Adun? Nak sebut nama tu Imam? Tak ada apa. Sebut nama Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Faham tak? Kalau kita nak selamat lah. Itu kalau bunyi suara, kita duduk dalam kemah, mari dekat, bunyi. Tapi kalau menunjukkan rupa, atu beruk ke, atu apa ke, dalam kitab hadis kata baca al-anuka bila'natillah 3 kali. Ingat ditunjuk depan, depan, atu besar. Jangan takut. Kalau takut pun baca juga al-anuka bila'natillah, al-anuka bila'natillah, al-anuka bila'natillah, insya-Allah lari. Ni kitab hadis. Muhafal betul-betul al-anuka bila'natillah. Tengah-tengah mengai di laut, keluar ku air, wah besar gitu. Ramai dah yang kena 3 hari demam tak bangun-bangun. Itang beletung tu. Syaitan iblis. Al-anuka bila'natillah, kata gitu 3 kali. Tapi kata dengan betul lah. Jangan apa? Aku dah ingat apa? Atu kata al-au. Nampak tak? Atu tolong beki pula.